Ano sa to? Ano? Ala. Sino? Ala. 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 La la la. La la la. Ano ba 'yan? Yang apa? Tiga, dua, satu. Ayo. Ayo. Wow, banyak. Oh, bantu papa nak. Ujung nak boleh gagal. Sama apa sini Pitinyo. Ayo nak, jok leh papa, semangatin papa. Ayo, semangatin papa. Semangatin papa, yuk berdiri satu. Lah, dah, dah, yuk. Tiga, dua, satu. Ayo. Tiga, dua, satu, mulai. Wow.
Abis, abis.
kok kita yang kiri dong.